kata kata Nabi Ibrahim, wa annaha qi'an. Dalam syurga ni wahai Muhammad, tiap-tiap orang ahli syurga Allah Taala bagi tanah lapang. Qi'an, jamak qa'. Qa' ni ialah tanah lapang. Tanah lapang hijau yang kosong. Wa anna gharasaha, dan wahai Muhammad, pohon-pohon dia ialah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Zikir ni besar tuan-tuan. Zikir ni antara zikir yang sangat besar. Kalau satu hari tuan-tuan nak banyakkan zikir, antara zikir yang tuan-tuan perbanyakkan zikir ni. Zikir ni tajuk dia panjang. Ketika Dajjal turun nanti tuan-tuan, makanan tak ada. Ayak sekitik pun tak ada. Tuan-tuan nak bertahan selama beratus-ratus hari. Panjang tempoh fasa Dajjal turun. Ratus hari, setitik pun ayak ni tak ada. Dia kering habis. Tuan-tuan jangan duk buat pelik. Bumi ni boleh kering. Lah ni kalau Tuhan bagi tak turun hujan langsung, semenanjung ni, kalau tak turun hujan langsung, dua bulan jadi apa? Dua bulan. Empangan surut tak? Surut. Empangan apa sungai semua turun. Kalau empat bulan, tinggal 10% empangan. Kalau enam bulan, semua empangan dan sungai di semenanjung kering. Kalau enam bulan tak turun hujan. Ha tu? Duk buat pelik. Bila Dajjal keluar, kata Rasulullah, setitik ayak pun tak ada. Bukan Malaysia tuan. Satu bumi. Tak ada. Tuan-tuan tahu, ratus hari Dajjal keluar, orang beriman selamat tanpa setitis air dan tanpa sebutir nasi, mereka diselamatkan oleh satu zikir, nama zikir tu subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Zikir yang sama. Besar ni, zikir ni besar. Zikir ni cukup besar. Nabi Ibrahim ajak dekat umat Muhammad, zikir ni. Nabi Ibrahim ajar kepada umat Nabi Muhammad zikir ini. Kata Nabi Ibrahim, wahai Muhammad, bagi tahu umat kamu, dalam syurga ada banyak tanah kosong, hijau. Kosong, jauh mata memandang. Adalah yang kawasan pokok-pokok lah. Ada kawasan yang kosong. Tanaman dan pepohon di situ ialah setiap kali seseorang itu sebut subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, Allah Ta'ala akan tanam sebatang pohon untuknya di dalam syurga. Tuan-tuan, kalau satu orang tu rajin sebut subhanallah walhamdulillah, sehari dia sebut 100 kali. Pokok dia ada sehari 100. 10 tahun ada berapa juta pokok dia dalam syurga. Kalau pokok dia ada dalam syurga, takkan tuan nak duduk dalam neraka? Kalau ada jutaan pohon dia di dalam syurga, takkan tuan dia Tuhan campak dalam neraka? Logiknya, dia ahli syurga lah. Sebab zikir ni tuan-tuan, orang munafik takkan berzikir banyak. Orang munafik takkan boleh berzikir banyak. Wala yazkurunallaha illa qalila. Orang munafik dia zikir, tapi dia tak boleh zikir banyak. Dia tak boleh nak buat subhanallah 1000 kali. Dia tak boleh nak buat selawat 1000 kali. Dia tak boleh nak buat la ilaha illallah 1000 kali. Dia takkan mampu buat zikir-zikir ni sampai 1000-1000 sampai banyak. Cara nak kenal diri kita Allah selamat daripada munafik ataupun tidak. Allah sebut dalam Quran, munafik takkan boleh berzikir banyak.